Dan saya percaya topik ini kita bawakan kesihatan mental lelaki adalah satu topik yang sebenarnya penting untuk kita bawakan. Betul sebab kita tengok kalau ada di papar kedalam jurnal hmm. bimbang yang membawa kepada acal paksaan. Hmm. Ha, ini perlu kita renungkan sebab mungkin kerana perkembangan mental yang tak diceritakan, yang tak diluahkan, membawa kepada satu tekanan yang boleh berpanjangan mm -hmm. dan memberi ancaman kepada nyawa. Betul. Kita mm -hmm. terus perkenalkan tetamu kita bersama kita hari ini yang berada di studio, Profesor Madya Dr. Muhammad Nazri Abdul Rahman, Pensyarah di Jabatan Psikologi dan Kaunseling Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Assalamualaikum, ya. Dr. Terima kasih. Terima kasih bersama kita. Ya, dan Itulah. kita juga mm -hmm. bersama dengan seorang... Um, lelaki yang hebat. Saya percaya kerana beliau berani untuk berkongsi penceritaan beliau sendiri. Encik Fatri Aziz Bersama kita. Terima kasih, Encik Fitri. Ya, yang boleh berkongsikan sedikit ya. sebanyak pengalaman beliau uh, menghadapi cabaran hmm. mental. Nanti akan berkongsi uh, pengalaman hmm. yang boleh hmm. dijadikan sebagai pengajaran untuk kita bersama. Baik, sebelum itu kita nak bermula dengan uh, Doktor dulu. Hmm. Itulah bila sebut uh, wanita dan lelaki pasti ada perbezaannya. Hmm. Uh, mungkin wanita lebih ekspresif, meluahkan, ada air mata. Tapi lelaki uh, banyak menyimpan. Kadang-kadang hmm. nampak macam okey tapi dalam tu macam-macam burn out atau peledakan yang berlaku. Jadi, bagaimana nak mengenal kenali dulu sebagai muka dimahnya, lelaki dan dan konteks psikologi lah dan luahan <laughs> rasa mereka. Okey, menarik Fitri sebab bila kita bincangkan kebanyakan kita merasakan mungkin daripada dulu lagi kita diasuh, dilatih supaya lelaki ini perlu nampak kuat. Maksudnya tidak perlu meluahkan sesuatu kegagalan boleh pendam dalam diri dan pada masa yang sama juga dia merasakan bahawa oh ini yang terbaik dan dia perlu sentiasa menunjukkan bahawa ianya kuat sebagai pelindung hmm. dan ini yang menjadikan bahawa ianya terbawa dan menjadi satu norma dalam masyarakat bahawa lelaki itu tak boleh tunjuk dia pernah menangis. Hmm. Dan apa sekalipun yang berlaku, kita akan nyatakan kepada anak-anak kecil kita pun, eh lelaki jangan nangis eh Ha, awak lelaki, awak mesti tunjukkan awak kuat. Jadi di sinilah yang kita nampak hari ini dari sudut apa sekalipun kita nampak lelaki akan menampilkan bahawa ianya kuat untuk menghadapi sesuatu dan hanya akan dikenali oleh mereka yang terdekat bila ada perubahan-perubahan tersebut. Ha, di situ yang mula. Kalau kita cerminkan kata-kata itu, saya percaya ramai yang di luar sana menghadapi satu keadaan di mana terpaksa dengan um, expectation masyarakat ya, yang lelaki ini tak boleh meluahkan perasaan. Adakah satu jangka masa yang lama tersebut boleh mengakibatkan uh, keadaan kesihatan mental yang merudum sehingga uh, terdapatnya beberapa diagnosis yang boleh uh, kita kenal pasti disebabkan oleh tekanan hidup seperti ini? ini memang ada kita akan dapati bahawa kalau dalam kehidupan sesuatu jika seseorang lelaki itu yang kuat biasanya dia boleh menyeimbangkan antara perasaan emosinya mentalnya dan rasa tanggungjawab iaitu hmm. tanggungjawabnya peranannya itu dia boleh seimbangkan hmm. pada masa itulah kita nampak bahawa oh dia berboleh menghadapi sesuatu tekanan hmm. tetapi bila ada sesuatu tanda-tanda yang kadang-kadang kita merasakan bahawa ah ini biasalah lelaki itu menunjukkan dengan tiba-tiba cepat marah hmm. atau tiba-tiba sahaja daripada yang selalunya bercerita, bergurau, apa semua, tiba-tiba pendiam. Hmm. Macam diam, tak nak komen banyak-banyak dan hanya memahati dan ada kalanya uh, kita dapati ada perubahan, biasanya makan satu pinggan penuh tiba-tiba sahaja. Hari ini bila makan sedikit sahaja hmm. dan dia mula untuk kurang bercakap dan ini tanda-tanda awal. Bukan sebabkan dia keletihan tetapi disebabkan ...bebanan hmm. yang ditan, uh, dihadapi ataupun hmm. yang dipendam itu. Dan uh, masa inilah kita kata perlu ada orang yang menyedari... ...untuk bertanya satu perkataan pun tak apa. Yeah. Awak hmm. okey. Hmm. Ha, yang itu pun sudah melegakan hatinya sebenarnya. Baik, Doktor. Baik. Sambil itu nak berbincang dengan Fitri yang selalu kita dalam talian... ...untuk berkongsi pengalaman. Uh, boleh tak Fitri ceritakan uh, ketika awal dulu apa yang dialami... ...sehingga membawa kepada situasi uh, kena berjumpa dengan pakar, makan ubat dan sebagainya. Permulaannya macam mana? Dapat Fitri kongsikan. Um, Okey, baik. Assalamualaikum semua. Uh, apa yang saya dapat kongsikan uh, untuk yang saya mula dapat situasi begini adalah berpunca dari depresi yang tidak dirawat. Uh -huh. Dan ketika tu saya memang tiada kesedaran tentang isu kesihatan mental ni. Um, jangka masanya agak lama, berbulan-bulan. Uh, sehingga saya dah mula ke arah halusinasi ni. Uh, delusi dan pelbagai lagi lah perkara yang uh, tak sepatutnya berlaku pada manusia yang normal. Hmm. Dan uh, pada itulah baru saya untuk uh, jumpa ke dia, psikotis untuk mendapatkan diagnosis. Okay. Macam berjumpa tu uh, diri sendiri yang buat kajian atau ataupun ada orang yang bantu untuk sebab semua orang ditakut hmm. untuk sampai ke tahap uh, berjumpa dengan pakar dengan stigma-stigma atau sakit dan sebagainya. Hmm. Tapi anda datang ke situ bantuan hmm. siapa? Uh, bantuan dari uh, housemate saya juga sebelum hmm. tu saya pernah uh, tak tinggal dengan keluarga lagi jadi housemate yang bawa saya pergi ah uh, mendapatkan diagnosislah hmm. dan ketika tu memang saya ada perasaan takutlah apabila didiagnos uh, sakit mental ah uh, skizofrenia saya pun tak tahu apa itu skizofrenia hmm. jadi saya cuba google dan memang betul itu adalah sejenis penyakit mental dan itu yang membuatkan saya rasa Uh, gelap sekejap jawablah keadaan bersih saya dari diganggu ke ataupun bunyi itu macam mana muncul bunyi yang muncul itu adalah satu suara suara yang uh, meminta saya untuk uh, protect diri melindungi diri saya dari orang-orang yang menganiaya saya di dalam hmm. rumah tu uh, dan berbagai lagi perkara seperti meminta saya untuk bertindak agresif uh, mencederakan orang yang menyakiti saya tapi yang tak menyakiti itu Dibiarkan sajalah takdelah sampai suruh nak kena buat Fitri um kalau boleh kita tahu kan sebelum terjadinya diagnosis yang semula awak mendengar suara-suara yang tidak sepatutnya ada adakah terdapatnya satu perkara yang berlaku dalam kehidupan awak yang menjadi satu trigger Adakah awak dalam berdepan dengan satu keadaan yang sukar sebelum itu sehingga awak mula merasakan perubahan yang mendadak dalam diri awak sendiri Ya baik semua ni berpunca dari uh, perhubungan, satu perhubungan lah uh, Dan itu yang uh, membuatkan saya seperti kehilangan diri saya sendiri Kerana rasa seperti uh, Diikat atau kita panggil sekarang orang panggil apa gaslighting, lighting Benda-benda hmm. uh, perkara macam tu yang membuatkan uh, Satu Tekanan apabila macam kita ada tanggungjawab Kita kena menghadapi Kawan-kawan uh, yang macam tu dekat dekat rumah jadi dia satu persekitaran yang tak baiklah pada saya yang membuatkan saya dah kehilangan diri saya. Saya tak kenal diri saya yang tiba-tiba sikap lain, perbuatan lain, gaya semua lain Baik. Kita tengok juga kepada doktor. Uh, cabaran untuk berdepan ni persepsi orang sekeliling tu. Uh, okay. dan juga ini kan satu kerahsiaan kita jumpa dengan pakar semua tapi orang takut uh, orang kata, bila kita tahu kita ni mungkin ambil ubat tertentu ke orang kata eh bahaya bahaya bahaya. Uh, padahal harus dibantu, harus didekati macam mana. Cabaran persepsi masyarakat terhadap orang yang diuji. Okey. <coughs> ini yang kita rasa dalam zaman sekarang ini kita perlu menghadapi kenyataan bahawa semua orang akan menghadapi tekanan tertentu terutamanya mm. dalam keadaan-keadaan di mana mula membenam kalau dia tidak berani untuk meluahkan atau membawa atau seseorang yang dapat membantu terutamanya stigma masyarakat setepinya akan oh ini dah mula sakit ni Betul kita jauhkan dia makan ubat ni sebenarnya orang-orang begini sepatutnya kita dekati dan inilah perlu adanya kesedaran mm -hmm. jadi dengan adanya maklumat-maklumat kesedaran-kesedaran tentang kesihatan mental kita dapat membuka minda masyarakat bahawa mereka ini perlukan bantuan kerana bukan apa bila semakin menyendiri uh, seseorang itu semakin banyaklah suara suara dia akan mendengar dan akan adalah suara-suara yang kadang dia nampak lampu pun ada yang bercakap dengan dia kadang dia tengok sesuatu pun ada yang menyuruh dia melakukan kerana dia sudah mula berbicara dengan diri dia sendiri hmm. dan pada masa itulah kita merasakan bahawa sebenarnya kehadiran orang di sekitar tadi itu tanpa uh, dengan mendekatinya, dengan bertanyakan, dengan mendapatkan maklumat daripadanya, membantu untuk bicara bagi, kita lebih kepada mendengar dahulu, jangan menghakimi. Hmm. Maksudnya, masa itu kita duduk, dengarlah apa yang dia nak bercerita. Ini yang kita perlu lakukan. Jadi, masyarakat yang berada di sekitar, jangan cepat menghukum. Sebaliknya, kita terima mereka ini untuk mendengar. Hmm. Bagilah ruang untuk mereka meluahkan, mendengar dan lebih kepada perhatian jika sampai satu tahap yang kita rasakan bahawa ini dah tidak boleh dikawal lagi ia perlu dapat pakar yang profesional. Fitri kalau kita boleh bersama dengan awak sekali lagi kita faham awak telah pun mendapatkan ialah uh, nasihat pakar diagnosis ubat dan segalanya tapi dalam proses pemulihan itu di mana awak masih sedang menjalani awak masih menguatkan diri setiap hari untuk berdepan untuk um, mencari diri awak semula apa antara sokongan yang awak perlukan yang awak ada sekarang ini yang menyebabkan awak mampu untuk pulih, mampu untuk kuat kembali? Siapa yang ada di sisi awak dan apa yang mereka lakukan untuk membantu Fitri? Baik, uh, saya didiagnos pada tahun 2021. Bermula 2022 penghujung, saya dah mula tinggal dengan family saya balik. Jadi, family adalah uh, tunjang utama yang uh, memberi kesihatan mental saya semakin membaik cara mereka jaga saya menjaga persekitaran dan dari situlah bermulanya saya berazam untuk sihat dengan cara-cara seperti saya banyak study tentang penyakit saya saya ada study tentang psikologi um, berhubungan dengan kawan-kawan pun okey dengan gaya hidup mm -hmm. saya uh, dah bebas dari nikotin saya dah mula dengan gaya hidup yang lebih sihat bersenam uh, cycling workout jaga pemakanan uh, ubat Uh, seperti uh, macam iyalah apa yang doktor bagi nasihat tu itulah yang kita ikutkan. Hmm, Okay, baik. Hmm. Tapi dalam zaman moden uh, doktor ya, lelaki uh, mungkin berdepan dengan tekanan menguruskan keluarga ekonomi, cinta, <laughs> sosial. <laughs> Jadi uh, ramai yang bimbang apa yang boleh dilakukan sebab tekanan itu beban itu letak pada ini. Dan saya ingat ada satu kisah baru-baru ini, provokasi-provokasi uh, yang berlaku menyebabkan lelaki ini, suka ambil cabaran. Hmm. Akhirnya dia yang tergugat ...iman dan mental itu sendiri. ya. Sebab kadang-kadang pergaduhan, provokasi yang tak sepatutnya. Okay. Dalam zaman sekarang ini, ada kalanya seperti Manian katakan tadi. Sebenarnya kita sudah mula untuk berani. Lelaki hari ini tidaklah menyatakan bahawa... ...dengan cara meluahkan perasaan, tekanan dia itu... ...sebagai sesuatu yang bukan lelaki. Maksudnya jika diperlukan sokongan, nyatakan. Sebab orang sekeliling, terutama yang paling dekat... ...keluarga, pasangan, mereka inilah orang yang lebih mengenali kita. Hmm. Kalau hari ini ditengok pasangan kita keluarga kita tengok lain sedikit mereka lebih mengenali dan masih itulah kita Perlu meluahkan, menyatakan apa sahaja kerana dengan cara berkomunikasi, dengan cara kita menyampaikan permasalahan tersebut, kita akan lebih rasional. Dan begitu juga bila ada cabaran-cabaran di media social kadang, kadang ini kita di luar kawalan yang kita nak menunjukkan bahawa kita gagal. Tetapi kita sebaliknya boleh berbincang dengan keluarga terdekat atau dengan pasangan terdekat tentang tersebut untuk mendapatkan untuk mendapatkan pertimbangan rasional. Yang kedua untuk kita memberikan satu yang emosi kita lebih seimbang sama ada betul atau tidak kita lakukan ini. Ini penting pada hari ini. Doktor, saya nak tanya kalau kita melihat konteks mendapatkan sokongan daripada keluarga sendiri, saya percaya dinamik ni sangat-sangat berbeza kalau mak ayah kita memang lainlah kasih sayangnya kalau kita dengan pasangan. Di mana kalau kita dah dalam dunia berkahwin, kita dah ada anak-anak dan sebagainya, sentiasa kita akan kembali dengan pasangan. Tetapi sekiranya um kita sebagai ah uh, yalah lelaki ni ketua keluarga. Contohnya dengan konteks saya sebagai isteri uh, the supporter. bagaimana kita boleh mengawal ataupun memastikan bahawa tenaga dalam keluarga, keluarga atau rumah itu tidak terlampau meledak sehingga memberikan tekanan yang begitu melampau kepada pihak lelaki supaya tidak menjurus ke arah masalah kesihatan mental ni. Mungkin doktor boleh. Saya menarik yang ini persoalan dia. Sebenarnya kita kembali balik masa zaman kita bercinta. Oh. Macam mana kita boleh mengambil hati, macam mana kita boleh bersedia memberi ruang untuk mendengar. Mm -hmm. Kadang 24 jam bergayut di telefon boleh kan. Tetapi bila kita dah berpasangan dengan adanya anak bini apa semua oh. tu, anak-anak oh. tu tanggungjawab mm. yang ada. Kadang sedikit masa pun tak sempat nak tanya awak sihat ke hari ini macam mana hari ini kadang benda tu tak sempat sebab ni anak-anak ni balik terus melayan anak-anak jadi dah sampai masanya untuk kita lihat kadang-kala -kadang kedua-duanya suami dan isteri saling untuk mengenali semula dan itulah pentingnya me time paling tidak adalah untuk masa kita dua berbual duduk bincang dan ini yang sebenarnya pada hari ini masing-masing dilupakan isteri sibuk dengan urusannya suami sibuk dengan tanggungjawab yang besar kemudian kalau isteri tak bekerja dia dengan tugasan rumah dengan anak-anak pengurusan sangat tinggi tetapi suami balik dengan penat isteri pun dah penat kedua-duanya tak pernah bersapa jadi ini tekanan yang tinggi ni ini yang dikatakan macam beban itu diletakkan kepada satu orang sebenarnya tidak kita sama-sama mendayung rumah tangga itu kita sama-sama membawa jadi saling faham jadi itu yang kita rasa dah sampai masanya tak salah untuk suami untuk bercerita sedikit dengan isteri isteri tak perlu untuk memberi jawapan segera hanya perlu just mendengar kerana kita mungkin banyak bacaan di media sosial kan mm. kita. lelaki okay, kini jatuh ke kita lemah dan sebagainya itulah yeah. itu yang buat mereka rasa lebih terduduk ya? mm. jadi bagaimana uh, uh, peluang untuk mendapatkan akses kepada khidmat nasihat kadang-kadang okay. hanya berpandu kepada rakan pun rakan pun nasib yang sama ya? <laughs> tak ada satu kelompok ataupun circle lingkungan yang baik untuk bercerita untuk terjawab. Tanya pula dengan uh, Fitri dulu. Ada tak sekesekalian betul-betul positif membantu anda ketika dalam keadaan yang terduduk dan sebagainya? Ada tak orang bawa orang berbincang ataupun masing-masing macam ada distant menjauhkan diri takut-takut uh, nak bersama dengan kesusahan yang dialami alami itu? Fitri dulu macam mana? Okey, baik. Uh, saya akui apa yang Dr. Nazri uh, cakapkan hmm. tadi. Um, saya memang tak berkongsi apa-apa masalah saya sebab um, saya ada satu mindset di mana seorang lelaki ni malu lah kalau kita cerita ada masalah. Dia nampak macam kita ni lemah. Sikit-sikit ada masalah, tak boleh nak selesaikan. Jadi saya pilih untuk selesaikan benda tu sendiri um, dan akhirnya dia tak, tak berjaya lah untuk saya lalui dengan seorang diri. Um, Baik. Jadi, dalam keadaan sekarang, dia dah jadi satu pengajaran pada saya uh, supaya saya kena cari kesemua untuk saya bercerita. Bila, bila Fitri dah berani tampil kan, bercerita pada orang sekeliling, macam mana penerimaan orang tu. Mereka kata, oh baguslah dapat uh, kemalas sihat, dapat ubat semua. Ataupun ada yang menjauhkan diri ke, ada yang takut ke? Atau, jujurnya macam mana sekeliling bila dah tahu uh, dapat akses pada perubatan tu? Baik, bila saya dah dapat bantuan uh, perubatan ini semua, memang ada dalam... 100 tu ada 30% yang uh, stigma dia tak berapa baik dengan saya lah ada yang suruh saya berhenti ambil ubat uh, suruh saya dekatkan diri pada Tuhan, pada agama uh, tapi kalau dalam keluarga, penerimaan tu sebenarnya mereka su uh, susah nak terima kerana saya seorang yang sihat, sihat wala fiat tiba-tiba jadi sakit macam tu, mereka pun ada rasa macam down sikit bila tengok keadaan saya yang sakit uh, tapi pelan-pelan lah kami sama-sama bantu saya, bantu keluarga, keluarga bantu saya untuk jadi lebih kuat. Baik. Doktor, uh, dia satu nasihat buat semua sebab kita melihat ya kalau kita mengabaikan simptom-simptom, kita mengabaikan suara-suara sekiranya didengari, dia boleh menjurus ke arah yang lebih serius di mana ada kes-kes di luar sana yang mengambil nyawa sendiri yang terjerumus dalam jenayah yang sangat menakutkan dan dan kita tak nak keadaan disebabkan kesihatan mental tersebut, menyebabkan seseorang itu mampu untuk melakukan seperti ini. Jadi apakah yang boleh dinasihatkan bagi sesiapa sahaja yang mendengar ini supaya... Dia diam, tapi dia betul tiba-tiba yang lama. Tiba-tiba dapat berita kematian dan sebagainya. Jadi macam mana untuk kita mengelakkan isu ini berlaku? Pertama, kita merasakan bahawa kesihatan mental ini perlu kita hebahkan atau beri kesedaran bahawa ianya bukanlah kata orang bila seorang itu menyatakan bahawa saya ada masalah, tekanan dan apa semua, terus dilabelkan sebagai gila. Tidak bagi orang yang memendamkan satu perasaan ataupun lelaki yang merasakan bahawa dia sudah tertekan berani untuk menyatakan atau keluar untuk berhadapan dengan sesiapa untuk meluahkan tekanannya itu itu adalah lelaki sejati bagi saya kita kena kekal stigma Setuju. tersebut bukan lelaki sejati ini adalah dengan memendamkan dan aku boleh settle sendiri, tidak kerana tekanan hari ini berbeza daripada zaman sebelum ini kerana ianya akan berlaku dengan lebih uh, keras lagi kata orang dengan sosial medianya, dengan tekanan ekonominya dan segalanya akan lebih menghimpit. Jadi dah sampai masanya untuk lelaki-lelaki yang merasakan bahawa dirinya tidak mampu lagi keluarlah untuk bercerita dan beranilah untuk meluahkan. Ini yang lebih baik kerana dengan meluahkan itu tidak bererti bahawa hilangnya lelaki. Ya, kita akan ada topik ini dibawa ke tempat yang lebih tinggi ya. dalam kutubah Jumaat dan sebagainya. Sebab lebih meluas ya, perlimaan dan pembetulan pada persepsi yang tidak betul terhadap isu kesihatan mental lelaki. Dan kita ucapkan terima kasih juga kepada Fitri Aziz sebab awak berani. Hmm. Awak sememangnya seorang lelaki sejati sebenar kerana berani untuk mengkongsikan pengalaman awak. Uh, demi kesejahteraan kesihatan mental keseluruhan lelaki di Malaysia. Terima kasih ucapkan, Fitri dan juga terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Nazri Abdul Rahman sudi uh, mengulas sedikit sebanyak apakah sokongan yang diperlukan. <tuh> ya.